Terdapat ramai pekerja-pekerja warga asing di negara kita yang mempunyai permit kerja, dan apabila sektor mereka, tempat mereka bekerja ditutup, mereka tidak bekerja. Dan oleh kerana sektor-sektor industri-industri mula dibuka, jadi mesyuarat memutuskan bahawa apabila sahaja sektor tempat mereka bekerja dan mereka masih berada di dalam negara dan mempunyai permit kerja di tempat tersebut, mereka dibenarkan meneruskan pekerjaan mereka. Walau bagaimanapun, untuk warga asing ini, pekerja-pekerja warga asing ini, mereka perlu menjalani ujian COVID-19 sebelum pulang ke tempat kerja. Ya. Yeah.